No sé. Lima tu pun nombor tu. Kaya. Nombor enam tu berapa kilo? Nama mu ye pro yang apa ni? Nama ye. Mami ni mah kontrol pada ni. Tu. Ni ke pro? Sakaya ni cuma kan, betul tak semai tu tu. Pro apa tu? Nangar ko. Nami nami. Ayo. No vale. Ingat dah.